Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah bertemu lagi kita tuan-tuan dan puan. Ini adalah projek Wiring Banglo CEO Volume 23 hari ke-29. Alhamdulillah banyak progres yang kita buat. Main dekat sini. Apa ni? Okey, auto gate. Okey, ni doorbell punya tau. Doorbell punya. Eh? Sampai depan lah. Okey. Bagus. Okey. Ada berita baik. Best, bang. Ni nak bagi tahu. Cakap bang, bang. Owner rumah puji lagi dia, bang. Alhamdulillah. Owner rumah puji. Owner rumah kata kerja abang free top. Alhamdulillah. Puas hati. Okey, bang. Terbaik, bang. Tu je bagi tahu. Satu kata, satu kata-kata, satu kata-kata je membuat kita happy, betul tak? Betul tak? Betul. Satu kata-kata buat kita happy. Apa kata anda puji Mak Bayu lepas ni? Puji kita. Buatkan kita happy. Janganlah kutuk-kutuk, kena kecam. Anda kecam, kita kecam balik. Alright, kita sini. Kita ambil kabel. Alhamdulillah, kita masuk kabel. Ini kabel dia. Okey, boleh pergi Boleh. Kita perlu siapkan hari ini juga. Dan ada tambahan baru, customer tambah lagi kat sini. Tambah lagi. Okey, customer tambah kat sini. Satu kat sini. Dan satu lagi kat sini. Okey. Alright, nanti dah siap kita sambung. Dah siap sambung lagi video. Terbaik. Ashraf, tarik kabel, wayang, tarik kabel. Dah habis dah bang? Lah, macam mana nak wayang lah sikit. Wayang lagi, macam tu. Hidup ni lakonan, Ashraf, Eh? Ya. Bagus. CCTV. Okey, Ashraf, elok-elok buat Ashraf eh. Warranty 10 tahun ni. Tau. Jangan main. Warranty 10 tahun. Baju masalah pan. Pening kepala abang ni. Hati-hati tak elok cantik. Kali ni video banyak video Ashraf lah ini eh. Banyak video Ashraf. Macam tak ada ni, Mak. Ha? Sebelum ni, mana ada? Tu sebelum ni, abang kata ini. Ini acara banyak lah. Alright, Farid nak potong. Ni, Farid, stop je. Alright, bagi tahu Farid, ni kerja kita ke bukan? Bukan. Ha? Just tolong je. Tolong eh? Ini bukan kerja kita tau. Ini kerja swimming pool. Tapi dah tolong je lah. Tolong je, tak nak merumitkan keadaan. Jadi kita tolong. Tekan hack kat sini, pecahkan. Turun ke sana. Turun ke arah sana tu. Tu swimming pool punya tempat nanti. Ada riser dia. Okey, Farid tolonglah. Okay. Amal jariah lah. Alhamdulillah kita dah siapkan untuk doorbell. Ini doorbell punya soket. Alhamdulillah laju kerja kita. Dan Amy sekarang tengah pasang kabel auto gate. Amy tengah pasang kabel auto gate. Ini kabel dia. Kita akan lay. Lepas tu kita akan terus tutup. Sedang hacking untuk kabel swimming pool. Alright. Tu. Kenapa kita tolong hack? Sebab salah satu sebab kalau kita tak tolong hack, kita khuatir nanti orang technician swimming pool dia hack dekat sini. Kalau dia buat kerja kasar, dia akan rosakkan kita punya kabel eh. Sini. Jadi kabel ni waranti 10 tahun. Silap sikit masak saya nanti. Jadi kita buatlah. Farid, betul tak Farid? Betul. Tali terus eh. Kita tengok dekat sini pun dah siap. Tu lampu pagar. Dah siap. Double PVC. Warranty 10 tahun. Tu lagi. Nampak video dekat-dekat. Sebab video ni saya zoom. Dia sebenarnya jauh tu. Macam tu. Jauh tu. Jauh eh. Nampak tu. Dah siap dah kita buat. Alhamdulillah. Tu. Di sana kita ikut laluan ni.
Naik. Okey, Ashraf sedang tarik. Ini tanggungjawab Ashraf untuk siapkan. Boleh Ashraf? Boleh. Dekat atas kalau kita tengok, alhamdulillah dah siap semua kabel dalam, internal wiring dah siap. Kita akan tutup besok, insya-Allah besok kita akan tutup. Semuanya. Semua akan tutup besok. Alright. Okey, jom kita pergi dalam lagi. Tu. Okay, ini kabel dia, kita akan tutup. InsyaAllah esok kita akan tutup lah. Kabel dah siap cantik kita buat, alhamdulillah. Kelagaan dia memang banyak lah. Banyak kelagaan dekat sini. InsyaAllah kabel boleh tahan lama. Siap, alhamdulillah. Masuk KDB. Tengok dekat situ. Banyaknya kabel. Okey, ni kabel lampu kipas. Kita akan fitting nanti. Bahagian atas. Kalau kita tengok dekat sini, memang betul susun kabel dia. Menjala-jala kabel, tuan-tuan. Ini professional punya wiring. Tak terdekut kabel. Baik, kita pergi ke belakang pula. Sama. Kalau kita tengok dekat situ, menjala-jala kabel dia. Turun ke DB, ini kabel lampu kita dah keluarkan. InsyaAllah kita akan fitting hari ini. Kalau sempat lah. SPD pun dah sampai, kita akan pasang. Ini kabel untuk bahagian gym. Customer ni ada gym, nak exercise. Tu straight. Tengok apa dah siap. Alhamdulillah. Okay, kabel ni kumpulan dengan tu. Jangan hilangkan kabel ni, mahal ni tau. Simpanlah stok kabel ni. Dah, okay, dah siap. Alhamdulillah, ni untuk lampu. Lampu tembok. Wah, besar tuan-tuan, nampak tu. Tulisan dia, Mega Kabel 2.5 square mm, PVC, PVC ni, PVC, PVC. Nampak tu. Oh, gedang kabel dia. InsyaAllah, waranti dia 10 tahun kita bagi. Waranti 10 tahun. Tu, Ashraf. Jangan ambil gambar di PVC. Ini dah siap. Ikut sini bawah tangga. Ini bawah tangga ni. Bawah tangga. Di atas. Semua dah siap. Dan lagi sini. Dah siap. Tahniah Amy, bagus. Bagus Amy Bagus sebagai leader. Ini. Dah siap kan, tu kasa lah. Kasa. Dah siap, Farid buat. Nampak ni? Alright, yang ni. Ini kita tolong. Ini bukan kerja kita, tapi kita tolong lah. Sebab kita takut, kita risau orang swimming pool. Masa dia hack, dia rosakkan kabel kita. Kabel ni ada waranti 10 tahun. Banyak kali dah cakap 10 tahun. Jadi kita tolong. Jadi kita hack. Nanti pasti balik lah. Nanti kita pasti balik. Tukar. Jadi, letak sini. Turun sini. Okay, jadi ini untuk swimming pool. Dah siap lah. Siap-siap. Cantik kita buat. Pandai-pandai lawan swimming pool. Tu ini ni, belakang ni. Ni. Ni suruh Farid simpan barang dia. Alright. Ni. Baik. Kabel besar eh. Kabel besar yang pakai. Paku ni, paku. Satu, dua, tiga. Okey, nanti suruh orang plaster. Ke bawah plaster. Yang ni Plaster. Plaster. Ke bawah. Jangan ambil. Signboard tu jangan ambil nombor rumah. Bawah. Dah keluar Keluar.
Last time nanti tak oren, slip oren ni mi. Okay. Eh, tak slip oren. Bawah. Sampai sini. Alright. Okay. Selesai dah. Kita makan. Kita makan, kita meeting dulu. Makan, masa makan kita meeting. Kerja kita dah siap semua kat sini. Alhamdulillah semua dah siap. Kita nak buat kerja testing aja. Kerja remeh-remeh, pasang DB, fitting DB, pasang connector, pasang ferrule, adjust sikit-sikit, hack sikit-sikit, testing. Lepas tu insyaAllah hari Sabtu kita last dekat sini. Dan hari Sabtu lori akan ambil barang, bawa ke projek baru pula. Alright, kita baik. Abang nak balik, dah pukul 1:30. Kan jam. Abang nak balik, Amy siapkan yang ni. Tahu kan nak buat condengkan domain kan? Sambung sini, sambung dalam. Nanti siap, masuk numbering terus, ikut drawing orang bagi. Ini letak slab, Ashraf. Ngemi letak slab, letak slab pun dah lawa buat. Ni letak slab, terus minta tukang plaster. Eh? Mari sini. Abang nak tukang. Tapi tukang tak tahu bila nak plaster. Kabel taik kena plaster, kalau takkan boleh hilang tu. Itu mahal. Alright. Ini pun plaster dah. Dia sampai sini je lah. Mana boleh tak apa. Okey, lepas tu yang ini korek balik. Korek, ambil botol, potong-potong, selungkupkan dekat terminal dulu, dekat ading, pasang chamber. Korek balik sama macam ni. Ni boleh plaster sini. Plaster dah ni. Akhirnya kita pakcik tu plaster. Lepas tu dah. ABC. Okay, lepas tu, setiap DB. Setiap DB. Siapa nak fitting DB? Siapa nak bertanggungjawab fitting DB? Okay, Farid. Farid tolong Abang Izzat dulu. Lepas tu Izzat, Farid pasang DB. Semua DB pasang. Amy siapkan dobel. Satu gate siapkan. Dah siap pasang DB. Ashraf. Ashraf. Dah buat apa? Tarik TV. Lepas okay. Tu adjust yang mana-mana tu. Okey, tarik TV, adjust mana-mana. Siap, pasang DB. Okay. Jadi abang nak hari ni semua DB kena siap, semua kerja remeh siap. Besok kita pasang connector. Connector tutup trunking. Kalau boleh esok, esok finish. Kalau tak boleh esok, esok Sabtu. Hari Sabtu lori akan datang ambil barang. Lepas tu kita akan buat projek baru pula. Dan insyaAllah kalau kita dapat satu lagi projek, projek insyaAllah Datuk Sri punya projek kita dapat. Itu rasa lagi besar dia ni. Itu rasa RM300,000, RM400,000 punya harga. Tapi Datuk Sri dah insyaAllah dah confirm. Cakap confirm nak kita buat juga. Memang nak kita buat. Tapi tak tahu bila nak mula. Sekarang rumah tengah jalan. Nanti mungkin dah siap part-part dari tu kita akan datang buat. Alright, okay. Semua ikut jadual. Alright. Alright. Okay, kita dah tarik semua dekat sini. Kita dah fitting, kita dah pasang paip 1 inci terus ke sana. Nanti kita nak cat, pastikan cat waterproofing dah cat waterproofing baru kita tukang simen.